Hello guys. Hello guys. On the way to Dzukou. Mantas Dzukou jauh leh sih. Dzukou rasa ia dah jauh. Kalau macam na, let's see. Kena apa rasa leh? Dah parti anda anda kasih. Lep energy power ni operate ke dalam deh. तो मुलायम चली दी एक ता वो तो निकला खाओ नहीं है एक कोई फटा लाये दिखाए ना कि ना फटा चुके वन टू थ्री और कैमरा कैमरा दूर मानो फोर वन चार्जर ट्रैकिंग कर ले से ट्रैकिंग तू Dzukou वाच दिस गाइस Kita guys, mana bawa katina sih? Itu duk pas lah. Hello, duk ni duk pawa. Jaga kondisi kau le. Ayah, nak kubi A1. Kau si pawa deh, amni skip nak kubi. Nasi mana sih? Itu duk pas deh. Oh, result sih, mana? Mau lihat muka na, the results ya. First time is the trekking Dzukou. Masih sih, Dzukou. Tanda tu itu apa sih? Januari dah sih leda, snow di kau paro. Dzukou dah sih leda. Aro, ayam ni deh. Glove anu nak pari. Mungkin sih nak kalti nak kui. Besi tanda lagi sih. Hat kami buka buka sih. Ini alam gede. Ah, tu dah. Jadi kita resah sih. Still on the way. Aki ko, Dzukou di jalan. Patahkan nak cium. Oh. Patahkan cium ni nak. Aro itu boleh jual sendiri nama ni. Tami kurang lagi tu. Patahkan nak. Guys, snow tu lop lop giri sih. Snow giri happening lah. So, you guys dina, still not coming yet na. After coming the mai dina, ayah le jumping here in jalan. You guys will very happy. Snow love love gini sih, arah polis sih leh tu. Dikau berapa? Bisa kira lah. We came from that side. I'm going from this side. And we're going from this side. Jalo. Guys, teman, ini amala still trekking tu suruh wah. It was good to show, huh? Hey, Dzukou de Aishile. Dzukou de Uthela Rasada in Adhigide. Welcome to Dzukou. Say yo. Ah, ito damalin nagi. Ito jaga o tulis. Oof. Chalo, let's move. Friends, come here. I now visit Kuri. Alap tu duk pawo, lihat bisu duk ini nari nari Dzukou daya tu. Aishu leda visit kiri. Once in a lifetime, ikbar tu Dzukou de, Dzukou tu sahul ay. Dzukou tu peace of heaven ase. Woo.
Woo. Go, go. Yeah, yeah. Very tired. So guys, I'm on day halfway there, so I stood the copper still. Don't know what's wrong. Something isn't right. I feel I belong. Tanda 너무